College Politek Mara KPTM bakal membangunkan kampus tetap di Sempurna Sabah dan Ipoh Perak. Pembinaannya bagi menampung keperluan pelajar di kedua-dua kawasan berkenaan. Pembinaannya telah dimasukkan dalam rancangan Malaysia ke-11, RMK-11 dan dijangka bermula tahun hadapan. Berkapasiti menampung 2 hingga 3,000 pelajar, kampus baru itu bakal menambah peningkatan jumlah pelajar memandangkan kampus sedia ada hanya mampu menampung kira-kira 1,000 pelajar pada satu-satu masa. Menteri Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah, Datuk Seri Muhammad Syafiee Abdal berkata, setakat ini KPTM hanya mempunyai 2 kampus tetap iaitu di Bangi dan Kuala Lumpur serta 7 kampus sementara termasuk di Sempurna dan Kelantan. Beliau berucap pada program Jalinan Kasih sempena Ramadan di Dewan Masyarakat Sempurna. Datuk Syafiee yang juga ahli Parlimen Sempurna turut mengambil kesempatan mengingatkan ketua-ketua kampung serta Jawatan Kuasa Keselamatan dan Kemajuan Kampung JKKK agar memainkan peranan penting dalam isu keselamatan. Jelasnya, soal keselamatan tidak harus diserahkan kepada pihak keselamatan semata-mata, malah kerjasama perlu dijalin dengan pihak berkuasa tempatan. Pada majlis itu, lebih 3,000 penerima yang terdiri dari pengerusi JKKK, Ketua Kampung, Imam, Jawatan Kuasa Kesemua Sayap Parti serta ketua-ketua cawangan UMNO di kawasan Parlimen Sempurna menerima sumbangan Hari Raya daripada UMNO bahagian Sempurna.